Ya, ya. Hujan ke? Nick nampaknya mencipta kenangan ride Lau pada kali ini. Steady jatuh bodoh di perantauan. Tapi saya tak nafikan laluan naik ke Puhua Lone ni sangat curam. Ini musim kering. Tak tahulah macam mana keadaan laluan ni kalau musim hujan. Waktu-waktu macam ni lah menunjukkan betapa pentingnya ride secara berkumpulan. Terutama sekali jika laluan yang kita akan ambil tu ada section jalan gravel atau off-road. Kalau motor tumbang di tempat-tempat macam ni, memang sukar kalau tiada bantuan. Tapi semua berjaya bawa motosikal masing-masing kecuali saya. Wan tolong bawa naik motor saya pada kali ini. Terima kasih Wan. Pagi-pagi ni semangat masih belum ada nampaknya. Saya ni memang tak mahir bawa motosikal di jalan macam ni. Kalau anda semua ingat, pada video camping saya di pos Lemoy dulu, sampai habis terbakar clutch saya dibuatnya. Dalam fikiran saya ada juga rasa risau perkara sama akan berlaku. Jadi saya akan nilai situasi jalan sebelum ambil keputusan sama ada untuk teruskan sendiri atau minta bantuan sahabat-sahabat saya.
seronok pula bila saya imbas balik tengok sahabat-sahabat saya naik ke puncak Hualon ni. Tu gunung paling tinggi. Berbaloi usaha masing-masing. Pemandangan di atas ni sangat-sangat unik dan cantik. Rasanya macam di Temian Negeri Sembilan, di Ranong Thailand, tapi berkali-kali ganda lagi besar dan luas. Nampak cuaca pun macam panas tapi sejuk sebenarnya. Bawah 15 darjah Celsius. Sedar-sedar boleh kena sunburn juganya. Kami habiskan masa dalam sejam di atas bukit ni. Keunikan Hualon Sai Sombun masih boleh dikategorikan sebagai unseen di kalangan pelancong luar. Pada pandangan saya, kebanyakan yang datang adalah warga tempatan. Dengan bayaran masuk cuma 10,000 kip seorang dengan motor adalah sangat-sangat berbaloi. Suka betul pakcik ni ketawakan kami. Lemah katanya. Cuma Zaki saja yang dipuji sebab cara bawa motosikal dia yang agak adventure. Destinasi berikutnya ialah Cave Anuvong, iaitu Gua Anuvong. Sepanjang perjalanan kami disajikan dengan pemandangan bukit batu kafur. Unik-unik rupa bukit-bukit di Anuvong ni pada pandangan saya. Dengan berlatarkan langit biru tidak berawan, pemandangan sekeliling yang sangat jelas. Legenda mengatakan Gua Anuvong ni ialah tempat di mana Raja Chao Anuvong, iaitu Raja Laos, pernah berlindung di dalam gua ni sewaktu peperangan. Walaupun saiz gua ni tidaklah sebesar mana, tapi pemandangan sekelilingnya sangat cantik.
Saya lihat masih ada kerja-kerja pembangunan di sini, mungkin untuk dikomersialkan pada masa akan datang tempat ni. Berdasarkan pembacaan saya, Kerajaan Laos ada perancangan untuk menjadikan wilayah Sam Saubun ni sebagai wilayah eko-pelancongan negara. Secara jujurnya, saya memang sangat suka dengan pemandangan bukit-bukit dan gunung macam ni. Kalau diberi pilihan sama ada melawat kawasan bukit dan gunung ataupun kawasan pantai dan pulau, saya akan pilih bukit dan gunung. Selain dengan pemandangan yang hijau, suhu pun biasanya lebih sejuk. Melihat gunung-gunung juga menyedarkan saya betapa kerdilnya kita sebagai manusia di muka bumi ni. Hotel tempat kami bermalam, Vayu Guest House, 130,000 kip satu malam. Hari ini kami akan menghala ke Pon Savan. Ada dua laluan utama dari Sam Saubun. Satu melalui Long Cheng dan satu laluan lagi melalui Ta Viang. Sewaktu kami di hotel semalam, kami ada betul-betul sapa dengan seorang tetamu hotel warga Laos. Beliau menyarankan kami agar mengelak dari laluan Long Cheng. Jadi kami ikut saranan beliau untuk guna laluan Ta Viang. Tapi beliau juga ada cakap mana-mana laluan yang kami pilih tetap akan melalui jalan hutan off-road sekitar 30 ke 40 km. Setelah berbincang dengan Hafizal, saya dan dia ambil keputusan untuk kami pilih laluan kedua kerana laluan dari Long Cheng ke Pon Savan dikatakan agak teruk. Walaupun jarak perjalanan hari ini hanya sekitar 140 km, tapi kami tak pasti lagi bagaimana laluan yang akan kami tempuh. Ada juga beberapa kali kami berhenti untuk semak Google Maps semasa lalu jalan ni untuk dapatkan kepastian bahawa laluan yang kami guna ni adalah laluan yang betul. Melihat keadaan jalan macam ni, saya mula rasa tak sedap hati dan mula risau, takut tumbang. Dahlah saya buat pilihan kali ni. Kalau jatuh makan pasir juga nampaknya saya ni nanti. Tewas juga akhirnya saya kali ni waktu turun bukit. Alhamdulillah tak ada apa-apa kecederaan pada saya dan isteri. Motor pun hanya cala-cala dan sedikit kemek pada sidewalk. Saya minta isteri saya jalan kaki dahulu sebab keadaan bukit yang curam dan berpasir. Tak naklah jatuh sama-sama lagi. Sampai hari ni minta maaf sebab ni. Mau taknya dia kena jalan kaki
hampir sejauh 2 km. Sementara saya bawa motor ni turun dengan selamat. Mujur Zaki ada waktu ni, dia tolong bawakan motor saya untuk bahagian-bahagian teknikal. Terima kasih Zaki. Kalau tak ada dia, mau berjam saya dalam hutan ni. Zaki ni saya lihat memang mahir bawa motor di off-road. Bila tengok dia bawa motor saya, nampak macam senang aja. Kenangan betul jatuh dalam hutan di Laos ni. Hilang confidence sekejap. Setelah hampir 3 jam laluan hutan, kami sampai di Taviang. Disambut dengan jambatan gantung yang agak uzur namun masih boleh digunakan. Untuk pengetahuan, saya ada cuba semak lagi Google Maps untuk kepastian. Nampaknya memang tiada jalan lain selain melalui jambatan gantung lama ni. Seronok juga guna laluan ni. Itak pun boleh lalu jambatan gantung tadi. Jadi kekuatan jambatan ni memang tak dinafikan. Aku rasa yang tengok video Mas Ali. Mas Ali tu jalan ni patah balik. Patah balik. Jangan. Tak boleh. Dia sampai tolak motor. Jalan yang kita lalu tu. Naik bukit tu tak lepas. Jambatan gantung tu dia nak ke sana. Dia naik kan lalu kampung-kampung orang. Lepas tu dia naik bukit sikit, kan dia berhenti dia pasang drone kan. Tengok jalan pakai drone. Tak jadi. Patah balik. Video sampai juga. Kalau tidak dia kena pergi Pon Savan, turun balik. Kalau ikut map ni depan ni dah jalan besar lah. Kami tiba di Pon Savan pada jam 5 petang. Setelah apa yang berlaku pada hari ini, saya rasa agak kepenatan. Lepas dinner, terus tidur. Hari ke-10, kami menuju ke tapak sejarah Plain of Jars. Terdapat beberapa site Plain of Jars di Pon Savan ni. Kami hanya melawat site 1A, iaitu yang paling dekat dengan pekan dan hotel tempat kami bermalam. Di site 1A juga terdapat muzium kecil yang mempamerkan artifak-artifak sejarah Plain of Jars serta artifak tinggalan perang Vietnam seperti beberapa jenis bom-bom udara yang digunakan sewaktu serangan. Kawasan Pon Savan Giang Quang
juga adalah kawasan yang paling kerap dibom sewaktu Perang Vietnam pada tahun 70-an dahulu. Kawasan Plain of Jars ni juga tidak terlepas dari serangan bom udara. Jadi banyak artifak sejarah yang musnah. Kesan-kesan kawah bom juga masih kelihatan sampai hari ini. Oleh kerana kawasan ni paling banyak dibom, kerja-kerja pembersihan bom yang tidak meletup iaitu unexploded ordnance masih lagi giat dijalankan sehingga hari ini. Sedikit info tentang Plain of Jars ni. Tempayan batu ni digunakan untuk menyimpan mayat sehingga tinggal tulang. Kemudian tulang-tulang manusia tu dikeluarkan dari tempayan dan ditanam tempat lain. Jadi tempayan yang sama akan digunakan berulang-ulang kali untuk ritual ini. Dari Pon Savan kami menuju ke bandar pelancongan sejarah iaitu Bandar Luang Prabang. Jarak yang akan kami lalui ialah sejauh hampir 300 km. Ikut Google Map, perjalanan akan menyambil masa selama 8 jam. Saya melalui jalan Route R13 yang sangat terkenal tu. Nampak gaya tema hari ini makan debu lagi. Harap-harap tak makan pasir lagi macam semalam. Jalan R13 ni paling saya risau untuk trip Laos masa mula-mula saya dan Hafizal rancang road. 8 jam yang akan menguji stamina saya bawa motor full load dengan isteri sekali. Tengoklah macam mana keadaan jalan ni. Banyak kenderaan berat yang sedikit sebanyak menyumbang kepada kehancuran jalan ni. Andai kata anda pernah melalui Kasih bypass, sama ada dari Luang Prabang ke Vang Vieng ataupun daripada Vang Vieng ke Luang Prabang, saya sarankan anda cuba untuk lalu jalan R13 ni. Pemandangan dia memang sangat-sangat cantik. Penat. The barai is real. Tak daya nak senyum-senyum dah. Asyik membebel je dalam helmet. Kesian isteri saya terpaksa juga layankan. Dah maghrib baru kami sampai di Luang Prabang. Kami terpaksa berpecah hotel pada hari ini sebab hujung minggu banyak hotel fully book.
dan tak cukup bilik. Meriah juga nightlife di Bandar Luang Prabang ni. Market ada, food court ada. Tapi sebab dah tak larat, kami tak adalah nak pusing-pusing mana pun pada malam ni. Okeylah, dapat episod untuk kali ini. Tunggu episod seterusnya, bahagian keempat.